Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita ber berdeka berdaulat. Bagaimana ni? Dan kalau tak baik kita batalkan. Ini pensyarat tanpa. Macam dia di menyerah, menggadai penjajahan baru. Tak ada. Amerika akan bertindak balas dengan apa yang telah kita tanda tangani. Malaysia pun kena ikut sama. Kalau korang perasan, selepas China dan juga Rusia yang menyokong Malaysia untuk join BRICS sebagai ahli penuh, kali ni giliran Brazil pula masuk lain. Apa manfaat Malaysia bergabung dalam BRICS ni? Untuk buka jaringan kita supaya tidak bergantung pada satu dua negara. Ini adalah satu pengumuman dan langkah yang berani daripada PMX. Dampak perjanjian antara Anwar Ibrahim dan Donald Trump kini mulai terasa setelah berakhirnya KTT ASEAN, seperti badai yang datang usai pesta. Tetangga tampak berada di bawah kendali Amerika Serikat. Tak heran jika di KTT APEC Korea Selatan, Xi Jinping terlihat enggan menyapa Anwar. Meski berusaha menjelaskan isi perjanjian di parlemen, Anwar tampak berhati-hati seolah menyembunyikan hal penting. Parlemen pun tak berani menggali lebih dalam, membuat publik bertanya. Masihkah Malaysia berdaulat? Seperti biasa, Amerika tak pernah bergerak tanpa keuntungan, dan kini rakyat Malaysia kembali jadi korban permainan politik elitnya sendiri. Dan Malaysia masih berharap bisa masuk ke anggotaan BRICS. Yang maklumat, uh, Menteri, kita jemput uh, Presiden Brazil datang dan juga South Africa dan Presiden Brazil telah pun menyatakan sokongan kepada Malaysia untuk menjadi uh, anggota penuh BRICS uh, itu satu perkembangan yang bagus uh, cuma pada masa yang sama, saya teringat pada bulan 7 yang lalu, Presiden Donald J. Trump memberi amaran kepada mana-mana negara yang menyertai BRICS akan dikenakan 10% lagi kadar tarif. Dan kita pun telah menandatangani perjanjian yang amat cermelang uh, antara Malaysia dan Amerika yang mana Jelan. baru saja kita selesai ASEAN dan APEC duta Amerika di Malaysia telah mengeluarkan uh, bukanlah ancaman tapi teguran kepada kita kalau Malaysia langgar garis merah hati-hati hati-hati Amerika akan bertindak balas dengan apa yang telah kita tanda tangani jadi macam mana Wisma Putra nak menguruskan kepentingan ekonomi dan ke kedaulatan negara kita bila mana kita sudah terikat kaki dan tangan ketika ini perjanjian kita dengan Amerika ini Amerika mengenakan syarat Petronas kena beli LNG Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ni? Yang amat berhormat tambun apa sudah jadi kepada ini Kita berdeka Tapi hari ini Trump datang yang menjahadamkan Gaza, bumi Palestin Kita sambut mereka dan kita selahkan kekayaan kita ini pemunggahan ini pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika saya kritik, saya tak tahu apa jadi pada saya selepas ini, tapi Jawa Baru, saya Basis tidak setuju, bagaimana Basis ada gudang. syarat Amerika kenakan bahawa ikut perjanjian kita mesti jual nadir bumi kita ke Amerika tiada siapa boleh menghalang mana boleh dia mengenakan syarat sedemikian ini yang perunding-perunding ini, menteri MITI ini, apa yang mereka runding ini? Ini penggadaian negara kita. Ini memalukan. Kena jawab di sini. Kita memang ada sopan santun, berbudi bahasa. Tetapi tanpa sebutir bom, tanpa sedapang teram turun ke bawah ini, kita menyerahkan ekonomi kita, menyerahkan kekayaan negara kita satu trilion ringgit. Sedangkan setiap tahun kita berhempas pulas, lembaga hasil dalam negeri kena cakutep, kastam kena putep, semuanya nanti kita bagi kepada mereka. Petronas bergaduh dengan setengah negeri tak bayar. Royalty pada Kelantan Tak bayar royalty kepada Terengganu Mungkir pada Sabah Mungkir pada Sarawak kita bergaduh sama sendiri tapi berbilion kita bagi pada Amerika. Saya memuji ucapan daripada ahli parlimen Pasir Gudang tadi yang berada di blok kerajaan tetapi beliau seorang yang jujur yang berhujah dengan fakta dan beliau telah mendedahkan satu perkara yang sangat dahsyat dengan kehadiran Trump di Malaysia ini bukan sahaja mengguris jiwa dan perasaan saudara-saudara kita di bumi Gaza karena disambut dengan begitu meriah dengan tari menari dan sebagainya dan yang paling besar kesannya apabila Malaysia menandatangani perjanjian untuk membeli LNG gas asli cecair beli daripada US kita negara pengeluar gas kita negara pengeluar minyak kena bayar 3.8 bilion USD hampir 20 bilion setahun kita kena bayar kepada US untuk hanya semata-mata beli gas asli cecaya dan yang lebih berat lagi dalam perjanjian itu juga Amerika berhak membeli REE daripada kita sedangkan REE ini dasarnya belum lagi kita final dalam negara kita kerana dia juga melibatkan hak negeri-negeri apakah selepas daripada ini kerajaan akan mengabaikan hak negeri-negeri kerana telah menandatangani perjanjian tanpa ada satu dasar yang jelas tentang RII ini. Saya ucap syabas dan tahniah kepada Pasir Gudang kerana dengan hanya kehadiran Trump beberapa hari sahaja beliau eh mengapa Cambodia boleh Malaysia tak boleh saya minta semua tengok ini sebelah kiri perjanjian Amerika syarikat dan Malaysia sebelah kanan perjanjian Amerika dan Cambodia Kedua-dua perjanjian dimaterai pada hari yang sama melibatkan negara-negara ASEAN. Kedua-duanya sebelum ini dikenakan 19% tarif. Tetapi kedudukan kedaulatan dalam artikel 51 berbeza. Apabila kita lihat artikel 51 bagi perjanjian Amerika dan Cambodia, ia menggunakan ayat Cambodia shall regulate in a manner that does not infringe on Cambodia's sovereign interests. Maksudnya jelas, Cambodia hanya perlu mengambil langkah yang sama seperti Amerika sekiranya ia tidak menciptakan kepentingan atas kedaulatan negaranya. Artikel 5.1 bagi Malaysia pula tiada perkataan-perkataan yang sama. Artikel 5.1 menyebut Malaysia perlu ikut sekatan atau tarif perdagangan Amerika Syarikat. Kalau Amerika kenakan sekatan terhadap China, Iran atau Rusia, Malaysia juga wajib ikut walaupun negara-negara itu rakan dagang penting negara kita. Walaupun Menteri Miti jawab di Parlimen bahawa ia tertakluk kepada pelbagai proses dan garis masa, tetapi realitinya kita hilang dasar berkecuali. Dasar luar Malaysia yang selama ini bebas dan sederhana, kini akan tunduk kepada keputusan Washington. Maka kita terpaksa tanya, mengapa Cambodia boleh mempertahankan kedaulatan mereka dalam perjanjian dan kita tidak boleh? Adakah kita dibuli oleh Amerika Syarikat? Saya tidak menyalahkan mana-mana pihak termasuk penjawat awam ataupun sesiapa saja tetapi persoalan ini harus dijawab. Artikel 5.2.1 dalam perjanjian perdagangan Malaysia Amerika menyatakan bahawa Malaysia hanya boleh menggunakan pembekal teknologi komunikasi yang tidak menjejaskan keselamatan. Pelindungan dan hak intelek infrastruktur ICT termasuk 5G, 6G, satelit komunikasi dan kabel dasar laut. Jadi, mengikut perjanjian, Malaysia kena berunding dengan Amerika Syarikat terlebih dahulu untuk menentukan sama ada sesuatu pembekal gagal memenuhi piawan ini. Memandangkan Amerika Syarikat telah pun mengharamkan ZTE dan Huawei dari China atas alasan keselamatan, persoalannya sekarang. Adakah U Mobile akan terpaksa batalkan perjanjian mereka untuk menggunakan teknologi Huawei dan ZTE yang biasanya 20% hingga 40% lebih murah berbanding pembekal negara barat bagi pelaksanaan rangkaian 5G kedua Malaysia seperti diumumkan pada April 2025 yang lalu. Ya, Malaysia perlu berunding dengan Amerika Syarikat apabila ingin membeli satelit atau teknologi komunikasi dan jika mereka tidak setuju maka kita terpaksa bayar sampai 40% lebih tinggi namun kerajaan mandiri kata perkara seperti ini langsung tidak menjejaskan kedaulatan tidak menjejaskan kebebasan kita tapi ianya sebaliknya dikatakan menguntungkan negara kita biar betul fikir-fikirkanlah kedua dari segi faedah perdagangan Kerajaan dengan bangganya meraikan kira-kira 22 bilion ringgit barangan Malaysia bakal menerima pengecualian daripada tarif 19%. Namun hakikatnya, ia hanya mewakili kira-kira 12% ekspor Malaysia ke Amerika seperti getah, koko, minyak sawit dan farmasiutikal. Sebaliknya, kalau kita lihat apa yang mereka dapat kira-kira 65% sehingga 90% ekspor Amerika ke Malaysia bernilai kira-kira 75 bilion ringgit kini diberi akses mudah dan keutamaan pasaran di Malaysia. Lebih membimbangkan apabila pakar ekonomi Barclays dilaporkan menganggar nilai ekspor Malaysia yang benar-benar mendapat manfaat hanya sekitar 1 bilion US dollar sahaja. Kerana barangan ini masih tertakluk kepada hak dan syarat-syarat ekspor. Jumlah ini kira-kira 0.2% kepada KDAK. Satu jumlah yang sangat kecil, insignificant untuk memberi apa-apa impak bermakna. Ini bukan perjanjian sama-sama untung. Ia jelas berat sebelah di mana kita buka seluruh pasaran tetapi mereka hanya buka sedikit ruang untuk kita. Ketiga, dari segi kritikal mineral dan sumber asli, Malaysia kini tidak boleh lagi mengenakan sekatan atau kuota ekspor kepada Amerika Syarikat. Ini bermakna kita tidak lagi boleh mengawal nilai tambah di dalam negara. Syarikat-syarikat Amerika bebas membeli bahan mentah kita tanpa perlu melabur dalam pemprosesan tempatan. Ini bermaksud negara kita akan kehilangan leverage dan hasil jangka panjang. Keempat, perjanjian ini juga mengikat kita kepada piawaian dan pensijilan Amerika. Adakah produk yang sudah diluluskan oleh FDA mesti diterima tanpa semakan oleh MPRA atau MDA? Begitu juga produk halal. Malaysia hanya mempunyai kuasa melantik agensi pengesahan halal di Amerika Syarikat yang diiktiraf oleh JAKIM. Bagaimana jika JAKIM mengubah dasar atau standardnya nanti? Kita akan hilang kawalan untuk menentukan sendiri apa yang halal di tanah air kita sendiri. Kelima, dalam bidang digital dan data. Malaysia tidak boleh lagi kenakan cukai digital atau sekatan aliran data rentas badan. Ini dilihat hanya menguntungkan syarikat gegasi teknologi Amerika. Tetapi menyekat ruang Malaysia membina dasar digital yang melindungi pengguna dan syarikat tempatan. Akhir sekali, artikel 6.2 mewajibkan semua GLC dan GLIC termasuk Petronas, TMB, Kazana dan PMB bertindak seperti syarikat komersial semata-mata. Jika mereka memberi keutamaan kepada syarikat tempatan, ia boleh dianggap melanggar perjanjian. Dasar pemerkasaan ekonomi tempatan akan lumpuh. Jadi, saya ingin tanya kerajaan, adakah semua klausa ini benar-benar telah dipersetujui oleh seluruh kerajaan Madani? Mengapa ia ditandatangani tanpa rundingan awam atau dibentang di Parlimen walaupun proses telah bermula sejak bulan Mei lagi? Apa jaminan bahawa dasar halal, cukai dan kedaulatan ekonomi kita tidak tergadai? Kita tidak menolak perdagangan antarabangsa tetapi kita menolak perjanjian yang menyerahkan hak mentukan masa depan negara kepada kuasa luar. Kita sudah dengar penjelasan Menteri Miti bahawa jumlah barangan yang Malaysia akan beli daripada Amerika Syarikat yang dianggarkan pada nilai 1 trilion ringgit adalah barangan yang industri di Malaysia sudah beli dari Amerika Syarikat. Namun, dengan perjanjian ini, kita telah ikat mati nasib ekonomi negara kita kepada rantaian bekalan Amerika dan kepentingan ekonomi mereka. Kalau barangan lebih murah boleh diperoleh dari negara lain, adakah Malaysia masih terikat kepada barangan Amerika sahaja? Kita tiada pilihan kan? Ingat, Malaysia mesti kekal bebas berkecuali dan berdaulat. Pada akhirnya, perjanjian ini menjadi cermin pahit bagi tetangga Ambisi politik segelintir elit harus dibayar mahal oleh rakyatnya sendiri.